Sumber palingnya kita bersama vokalis kumpulan Slam Zamani. Apa khabar? Baik, alhamdulillah. Ya, seperti yang saya ceritakan kepada penonton ya, kumpulan Slam tidaklah begitu berkesan pada awal kemunculan, tetapi atas hasil ketekunan kumpulan Slam, jadi kumpulan Slam telah pun ya meraih akhirnya kejayaan ya, dengan merupakan sebuah band yang disegani. Ya, jadi apakah pendorong kepada kumpulan Slam untuk berjaya dan terus berjaya? Okey, sebenarnya kalau dari segi dorongan ni, kami banyak mendapat dorongan daripada ahli keluarga masing-masing, dan juga daripada orang yang bertanggungjawab membawa kami ke dalam dunia seni. Kerana sudah semestinya sokongan yang padu daripada peminat-peminat kami di seluruh tanah air itu yang telah menyemarakkan lagi semangat kami sebagai artis. Iya. Okey, kita teruskan klip seterusnya dari Salem, Cuita. Gerimis mengundang. Tapi dengan cerita Gerimis mengundang telah dibatalkan. Boleh tak Zamani ceritakan sedikit? Okey. Sebenarnya cerita tu memang tak diteruskan lagi lah. Sebab pihak Nizarman sendiri telah pun mengesahkan bahawa filem tu tak disambung lagi. Jadi kami pun kontrak dengan pihak Nizarman pun kita dah selesaikan dengan cara yang baik. Dan kami harap peminat-peminat film tak perlulah tunggu filem Gerimis mengundang tu sebab memang tak akan ada lah, insyaAllah. Ya, dari filem Gerimis mengundang ya, telah dibatalkan. Adakah kumpulan Slam dapat tawaran yang baru? Kalau cerita pasal tawaran, baru-baru ini kami ada mendapat tawaran daripada pihak Scope Production, iaitu pengarah dia Abang Yusof Aslam. Dan jika filem tu jadi kita terima, kita akan mulakan pengambilan dalam bulan September, insyaAllah. Okeylah, Zaman ini kita teruskan video klip kita seterusnya dari kumpulan Sky Juice. Okey, di sini saya mewakili kumpulan Slam ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada peminat-peminat kami di seluruh tanah air kan, yang selama ini tak henti-henti memberi sokongan yang padu kepada kami kan, walaupun sejak kebelakangan ini kita ada banyak cerita-cerita yang kurang menyenangkan tentang kumpulan Slam, tapi walau bagaimanapun kami akan tetap satu demi untuk peminat kami di seluruh tanah air. Ya, Zamani, terima kasih kerana sudi menemani Aziz dan juga bersama TV2. Tapi jangan lupa minggu depan kita ada artis undangan istimewa, iaitu Ning Baizura. Jadi setia bersama TV2. Bye.